Assalamualaikum. Jom, hari ini kita akan pergi ke Banting. Banting. Jom kita pergi. Yo, Assalamualaikum. Jangan lupa untuk subscribe dan share. Alhamdulillah, hujung minggu kita orang terisi dengan sangat-sangat baik. Kita orang punya planning hujung minggu menziarahi seorang kawan kita orang, nama dia Taufik. Dia ni sangat beramah, baik, caring, selalu je kacau member dia kat bilik. Selamat menonton dan terima kasih kerana masih setia bersama dengan